Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua anda menonton episod baru untuk Hello Doktor. Saya harap anda semua sihat belaka. Mungkin baru baik daripada demam, batuk ataupun selsema. Dan daripada kita mungkin perkara ini, penyakit ini biasa dan lazim berlaku. Tetapi mungkin adakah ia boleh mendatangkan bahaya di mana perhatian yang lebih harus diberikan. Kita akan bertanyakan soalan kepada doktor pakar nanti. Tetapi sebelum itu, jom kita tengok apa kata orang ramai tentang kekerapan mereka mendapat penyakit batuk, selsema dan demam. Saya tak pernah pula demam sampai tak boleh bangun. Demam tu biasa, demam biasa adalah. Sebelum saya kena tu, tanya-tanyanya pening kepala lah. Sakit tekak tu tak kena. Lepas tu ulcer kat mulut sebab jarang minum air suam. Saya kena COVID stage 4. Sebulan dekat hospital, hampir ditidurkan. Pas kena COVID, kerap demam, kerap batuk dan selsema. Setiap kali ada orang batuk ke selsema, saya akan kena. Sebelum saya nak kena demam ni, badan saya sakit-sakit. Lepas tu selsema semua. Rasa macam tak boleh bernafas lah sebab diorang macam tutup saluran pernafasan kan. Biasanya kalau nak demam tu, saya akan makan ubat. Tapi saya amalkan air suam dengan lemon. Bagi saya kalau demam ni satu je lah, makan ubat dan lihat yang secukupnya. Dan banyakkan minum air suam lah. Dan kerap jangan terlalu minum air manis. Saya selalu minum air lemon kosong panas. Tak ada gula lah, semua memang panas. Lepas tu makan ubat juga. Makan ubat ikut time semua. Tapi minum lemon tu banyak kali lah. Sebab dia boleh macam meredakan sakit sikit. Itu dia pelbagai pengalaman yang kita dengar daripada orang ramai. Ada yang perlu ditidurkan, ada yang ekstrim, ada yang biasa-biasa sahaja. Jadi mungkin ada pelbagai jenis penyakit demam, batuk dan selsema ini. Kita akan dapatkan jawapan daripada doktor kita yang sudah pun berada di dalam studio. Bersama kita adalah Dr. Nurul Yakin Muhammad Esa, pakar perunding perubatan dalaman dan paru-paru daripada Sunway Medical Centre Velocity. Assalamualaikum doktor, selamat datang ke set Hello Doktor. Waalaikumsalam. Terima kasih atas jemputan. Ya doktor, hari ini topik kita adalah tentang demam, batuk dan selsema. Perkara ini mungkin biasa, kita sentiasa kena, seharusnya sudah mengalami kita ataupun kanak-kanak. Tapi kita nak dapatkan juga definisi sebenarnya apa itu demam, batuk dan selsema. Doktor, silakan. Okay, jadi kalau kita lihat definisi demam, demam adalah satu proses dalam badan kita untuk memberitahu bahawa badan kita sedang berada di situasi yang tidak normal. Jadi kalau kita cek suhu badan kita, temperature ataupun suhu badan 37.5 dan ke atas, itu dikira suhu untuk mengatakan seseorang itu demam. Jadi sementara batuk pula adalah satu mekanisme di dalam saluran pernafasan kita untuk mengeluarkan benda asing ataupun bahan-bahan ataupun virus bakteria yang tidak sepatutnya berada dalam saluran pernafasan kita. Jadi itu adalah batuk. Jadi kalau kita batuk tu kita boleh ada batuk berkahak, batuk tidak berkahak. Sementara selsema pula adalah satu proses penghasilan lendiran yang berlebihan daripada rongga hidung kita. Jadi lendiran ni pula boleh berwarna putih, berwarna kuning, berwarna hijau bergantung kepada punca-punca selsema tersebut. Jadi suhu tadi yang doktor sebutkan 37 darjah. 0.5. 37.5 dan ke atas baru itu menandakan demam. Kalau demam ni pun ada pelbagai tahap. Kalau 37.5 ataupun 38 itu kira mild, demam yang tidak terlalu serius lah. Jadi selalukah kita perlu mengambil suhu badan menggunakan termometer? Kita nak rasa macam ini je, mungkin kita tak dapat nak membuat penilaian kita ni demam ke tidak, terutamanya untuk kanak-kanak. So kita nak monitor badan kita macam mana doktor? Okay. Jadi kebiasaannya memang kita akan nasihatkan untuk pesakit yang mengalami masalah demam ini, kalau boleh ada termometer sendiri di rumah. Kita ada home thermometer yang boleh digunakan pakai di rumah. Jadi dengan home thermometer tersebut, kita boleh gunakan untuk periksa dan pastikan bahawa badan kita ini sudah sembuh daripada demam ataupun tidak. Kebiasaannya kita akan nasihatkan untuk mungkin periksa setiap 4 hingga 6 jam sekali untuk memastikan demam itu tidak mencapai tahap yang terlalu serius. Biasanya kalau tahap serius itu kita consider kalau 40 darjah dan ke atas itu memang serius lah tu. Dan kebiasaannya kalau 37.5 tetapi menyebabkan simptom seperti lemah, lesu, tidak bermaya, tak boleh makan, tak boleh minum, pening kepala yang bersangatan. Jadi kita akan nasihatkan untuk ambil rawatan berbentuk
yang boleh membantu mengurangkan suhu tersebut. Bercakap tentang suhu, doktor, adakah keadaan persekitaran kita tinggal di negara Malaysia yang memang sangat panas setiap hari, adakah itu boleh mempengaruhi suhu badan kita, dan sebenarnya itu tidak menandakan kita demam, tapi dia mempengaruhi suhu badan? Adakah itu boleh berlaku? Okey, jadi memang faktor persekitaran boleh memberi kesan kepada suhu badan kita, ya. Faktor persekitaran yang panas, ya. Contohnya di Malaysia ataupun di negara Timur Tengah, ya, boleh menyebabkan suhu badan kita meningkat lebih daripada biasa. Dan kalau kita berada di negara sejuk macam di negara Eropah atau di kutub utara, kutub selatan, ya, boleh juga menyebabkan suhu badan kita menurun kurang daripada paras yang normal, ya. Jadi kalau kita lihat dari segi range yang umum, kita lihat 37 hingga 37.4 itu adalah range suhu yang normal. Selain daripada itu dikira sebagai tidak normal. Untuk kanak-kanak, terutamanya buat para ibu bapa, bilakah kita harus bimbang? Kita selalu cek suhu mereka mungkin tidak bermaya, tidak aktif seperti biasa. Kalau dewasa 40 ke atas itu memang serius dan kita perlu ke doktor segera. Adakah benda yang sama, situasi yang sama untuk kanak-kanak? Okey, untuk kanak-kanak dia sedikit berbeza, ya. Sebab kanak-kanak dia adalah bayi yang sangat kecil dan sistem imunisasi mereka tidak begitu matang untuk mereka mempertahankan diri mereka, ya. Jadi untuk kanak-kanak kita perlu melihat faktor-faktor yang lain, ya. Contohnya adakah pemakanan mereka berkurang, ya. Adakah aktiviti mereka menjadi berkurangan, ya. Jadi kalau kanak-kanak yang mengalami demam, ya, kita tak perlu tunggu sampai 40 darjah Celsius baru pergi ke hospital, ya. Kita lihat kalau sebaik saja kanak-kanak itu mula menunjukkan tidak lalu makan, tak aktif, ya, kerap tidak aktif bermain seperti biasa, ya, tak nak makan, tak nak minum, tak nak main, itu kena segera ke hospital. Itulah masanya kita itu perlu tanda-tanda. bimbanglah. Betul. Okey, doktor, selalu orang katakan, baru baik dari demam. Orang akan kata, okey tak? Sekali satu package, demam ada, batuk ada, sesama ada, mungkin pening ada, sakit-sakit badan, sakit-sakit otot sekali ada. Kalau yang 3 yang kita nak bincang pasal tentang hari ini, demam, batuk dan sesama, adakah ketiga-tiga ini memang berkait antara satu sama lain? Okey. Jadi memang tiga-tiga perkara ini boleh berkait, ya, antara satu sama lain, ya. Terutamanya kalau kita lihat sekarang ni wabak influenza memang merebak di kalangan masyarakat kita, ya. Memang dia orang akan datang dengan pakej demam, batuk, sesama, dan kadang-kadang ada tambahan pakej lain, cirit-birit sekali, sakit perut, ya. Tambah lagi mungkin boleh pening kepala. Itu semua adalah manifestasi jangkitan virus, ya. Jadi virus ini boleh berpunca daripada virus influenza, virus RSV, rhinovirus. Jadi ada banyak jenis virus dan bakteria yang boleh menyebabkan demam disekalikan dengan pakej-pakej yang tadilah, dengan batuk, sesama, cirit-birit, pening kepala. Semua itu memang termasuk dalam simptom-simptom jangkitan. Jadi kalau kita tengok sistem fungsi badan-badan kita ataupun organ, memang ketiga-tiga penyakit ini ada kaitan lah antara satu sama lain. Kalau kita kena satu, yang satu lagi ada kemungkinan yang tinggi untuk kita kena juga. Betul. Okey, doktor. Doktor sebut tadi tentang influenza. Sekarang ni kita pun sudah dalam era pasca pandemik COVID-19. Jadi mungkin kita lebih cakna, lebih sedar tentang penyakit yang berbeza, yang berlainan. Tetapi kalau kita tengok balik semula kepada pandemik COVID-19, simptom dia lebih kurang sama dengan demam biasa, dengan batuk biasa, dengan sesama. Ada yang mungkin mengalami lebih teruk, ada yang tidak teruk. Dia merasakan diri dia demam seperti biasa. Bagaimana kita nak bezakan simptom-simptom antara demam yang biasa, yang tidak harus kita bimbang sangat, dengan mungkin adakah ini COVID-19 ataupun adakah ini influenza? Bagaimana kita boleh membuat perbandingan? Okey. Jadi sebenarnya agak sukar, ya, untuk kita nak bezakan sama ada seseorang itu batuk sesama adakah sebab COVID ataupun sebab influenza ataupun sebab RSV ataupun sebab rhinovirus, sebab tiga-tiganya boleh mempunyai sistem yang sama, berbentuk demam, batuk, ya. Tapi untuk kita bezakan adakah ini demam batuk sesama yang kita boleh rawat di rumah sendiri ataupun kita perlu pergi ke hospital, kita lihat kepada beberapa tanda-tanda, ya. Jadi antara tanda yang kita perlu kita lihat adalah kebiasaannya kalau demam virus yang tidak terlalu serius, kebiasaannya dalam tempoh 3 hari dan ke bawah dia akan hilang sendiri. Jadi katakanlah kita demam pun tak terlalu panas, ya, kita masih boleh bekerja seperti biasa, boleh makan minum seperti biasa, cuma rasa macam sedikit pening, ya, tapi masih boleh bergerak, ya, masih boleh beraktiviti seperti biasa. Jadi itu dikira boleh dirawat di rumah, ya.
bermaksud tak ada masalah pernafasan, ya. Kita boleh makan minum lagi, ya. Tak ada muntah-muntah, tak ada cerit-berit, ya. Kebiasaannya virus yang sederhana ataupun ringan ini dalam tempoh 1 hingga 3 hari boleh hilang dengan sendiri sekiranya imunisasi badan seseorang itu kuat. Namun begitu, untuk golongan yang berisiko tinggi, contohnya pesakit HIV, pesakit kencing manis, pesakit kanser, warga emas, pesakit dialisis, di mana imun sistem mereka memang sangat rendah. Jadi sekiranya mereka dijangkiti virus ini, mereka senang untuk mendapat simptom yang sangat teruk, menyebabkan mereka perlu pergi ke hospital walaupun simptom itu kurang dari 3 hari. Jadi kita lihat dari segi durasi dan juga kita lihat dari segi risiko. Orang yang berisiko tinggi ni, kalau kita lihat dia mula ada demam yang panas, mula tidak ada selera makan, mula muntah-muntah, segeralah ke hospital. Tapi kalau untuk orang yang muda, yang sihat, tak ada apa-apa penyakit, walaupun demam tapi masih boleh makan minum dengan baik, boleh bekerja, kita tengok dalam 3 hari macam tu. Kalau selepas 3 hari masih tak settle lagi, dan mesti pergi ke hospital untuk buat ujian darah. Kerana kita takut kalau mungkin demam denggi, ya, ataupun mungkin demam influenza yang serius, ya, sebab influenza ni ada banyak peringkat. Ada yang peringkat ringan, sederhana dan serius. Banyak sebenarnya yang kita boleh mendalami tentang demam, batuk dan selsema. Walaupun kita rasa perkara ini secara biasa sudah berlaku, tetapi kita harus belajar bagaimana nak tangani keadaan kesihatan kita. Kita nak tanya doktor nanti tentang punca-punca penyakit batuk, selsema dan demam ini, tetapi kita akan kembali selepas ini dulu. Bertemu kembali dalam Hello Doktor. Kita masih lagi bersama dengan Dr. Nurul Yakin yang telah pun menjelaskan kepada kita tentang apa itu demam, batuk dan selsema. Dengan ilmu yang lagi mendalam, kita dapat menjaga kesihatan dengan lebih baik kerana mungkin perkara ini pada kita lazim berlaku dan sering berlaku, tetapi kadang-kadang mungkin boleh mendatangkan risiko yang lebih tinggi kepada kesihatan kita. Betul ya, Doktor? Betul. Doktor, kita nak tahu juga apakah punca-punca penyakit ini? Okey, jadi sebenarnya ada beberapa punca yang perlu kita perhatikan, ya. Kebiasaannya puncanya adalah jangkitan virus, ya. Contohnya virus influenza, virus rhinovirus, virus RSV dan pelbagai jenis virus yang lain, ya. Dan kemungkinan juga jangkitan bakteria boleh menyebabkan demam, batuk selsema, ya. Contohnya bakteria Streptococcus, Klebsiella dan pelbagai lagi jenis bakteria, ya. Selain daripada itu, ya, keadaan sekeliling, ya, contohnya mungkin alahan, ya, ada orang yang dia alah ataupun ada alergis, ya, terhadap sesetengah debu ataupun habuk-habuk atau bulu binatang. Mereka boleh juga mempunyai masalah batuk selsema ini. Jadi itu adalah antara mungkin punca-punca yang boleh menyebabkan demam, batuk selsema. Sebenarnya ada banyak lagi yang lain. Contohnya penyakit kanser pun boleh menyebabkan demam, ya. Penyakit seperti autoimun, masalah imuniti juga boleh menyebabkan demam. Jadi ada pelbagai punca yang boleh kita siasat. Ia berbeza mengikut individu. Kerana Betul. setiap individu mungkin lebih sensitif kepada persekitaran ataupun mereka yang mempunyai penyakit. Mereka merupakan golongan yang lebih berisiko. Betul, Doktor. Jadi, pada pandangan doktor, adakah kita mungkin boleh mengenal pasti simptom-simptom awal? Mungkin sebelum demam, kita selalu bersin umpamanya, dan itu adalah petandanya kita akan demam mungkin malam itu ataupun esok. Adakah kita boleh membuat penilaian sebegitu? Okey, memang terdapat beberapa simptom-simptom awalnya. Contohnya mungkin sebelum mengalami demam, kita akan ada rasa sakit tekak dulu. Ya. Kebiasaan pesakit saya sebelum dia demam tu dia akan rasa macam tak sedap je tekak ni, ya. Rasa agak tak selesa, ya. Ataupun ada setengah orang sebelum dapat demam tu dia akan mula rasa pening kepala dulu, ataupun rasa sakit-sakit badan, ataupun rasa tidak bermaya, ataupun hilang selera makan, ya. Jadi ini adalah tanda-tanda awal yang mungkin memberikan petunjuk, ya, bahawa kemungkinan demam itu akan masuk ke dalam badan kita. Jadi ini adalah mungkin simptom-simptom awal yang kita boleh perhati. Dan jika kita tidak telah membuat penilaian sebegitu, adakah disarankan untuk mengambil paracetamol contohnya pada peringkat yang awal? Adakah itu okey untuk kita berbuat demikian? Okay, jadi sebenarnya kita boleh lihat juga dari segi keseriusan simptom tersebut, ya. Sekiranya seseorang itu merasakan demam ini hanya demam ringan, ya, mungkin sekadar temperature ataupun suhu 37.7, ya, ataupun pening kepalanya tidak terlalu serius, rasa masih boleh berfungsi lagi, ya, ataupun sakit tekaknya tidak terlalu menyusahkan, ya, masih boleh beraktiviti seperti biasa. Kebiasaannya kita menyarankan untuk
membiarkan sahaja sebab kemungkinan perkara ini, simptom seperti ini boleh hilang dengan sendiri dengan berbekalkan kekuatan imunisasi badan kita sendiri. Tanpa perlu mengambil tanpa apa sebarang ubat. rawatan. Okey. Ataupun mungkin sekiranya ingin mengambil suplemen tambahan, bolehlah mengambil vitamin C contohnya, ya, ataupun minum lebih banyak air. Ya. Jadi itu adalah antara mungkin pencegahan awal yang kita boleh ambil untuk mengelakkan daripada menjadi semakin serius. Ya. Namun begitu kita perlu cakna, kita perlu perhatikan sekiranya simptom itu semakin merosot. Ya, terutamanya selepas 2-3 hari masih belum kebah daripada demam. Bertambah lagi suhu semakin tinggi ataupun batuk semakin kuat dan semakin kerap. Jadi itu adalah tanda-tanda amaran menunjukkan kita perlu segera mendapatkan rawatan. Pemerhatian yang berterusan itu sangat penting, Doktor. Doktor, kita ada soalan daripada Facebook. Yang ini adalah daripada Puan Rohaya Arifin yang bertanyakan, demam batuk sesama kadang-kala datang tidak serentak. Ada demam dahulu, kadang-kala batuk dulu ataupun dan juga sesama. Adakah betul jika demam itu berterusan, mungkin kuman sudah ada di dalam saraf? Boleh doktor berikan pencerahan? Jadi ini soalan yang baik, ya. Memang kerap berlaku di kalangan masyarakat kita, ya, di mana simptom-simptom ini tidak datang dengan serentak. Ya. Kebiasaannya saya lihat mereka menghadapi masalah demam dahulu. Setelah itu baru diikuti dengan batuk berpanjangan ataupun sesama yang teruk. Ya. Jadi seperti yang saya jelaskan sebelum ini, sekiranya demam itu, ya, berpanjangan lebih daripada 3 hari, perlulah segera berjumpa doktor untuk membuat pemeriksaan darah. Ditakuti kemungkinan jangkitan denggi ataupun jangkitan bakteria yang memerlukan mungkin antibiotik ataupun kemasukan air di dalam darah untuk penghidrasi. Ya. Jadi kebiasaannya demam yang berpanjangan ini menunjukkan bahawa mungkin kuman tersebut sudah masuk ke dalam sistem darah kita. Jadi perlu segera diambil langkah rawatan supaya nak mengelakkan demam tersebut menjadi semakin kritikal. Jadi mungkin boleh menyebabkan penyakit lain yang lebih serius, ya doktor? Betul. Okey, jadi kita ada satu soalan daripada selebriti. Jom kita tengok apakah soalannya. Baik, Assalamualaikum doktor. Nak tumpang tanya ni tentang demam panas yang berpanjangan, terutamanya untuk bayi dan kanak-kanak. Saya difahamkan mungkin akan ada kesan jangka masa yang panjang kepada pendengaran, kepada pembesaran. Betul ke doktor? Boleh tolong memberikan penjelasan sikit. Terima kasih. Okey, kita kadang-kadang dengar demam panas yang dialami oleh bayi ataupun kanak-kanak. Dan kita sebagai ibu bapa memang seharusnya bimbang. Boleh doktor jelaskan situasi sebegitu dan apa yang perlu dibuat? Okey, jadi memang bahaya, ya, sekiranya demam di kalangan kanak-kanak ini tidak kita rawat dengan segera, ya, kerana kanak-kanak ini imunisasi badannya masih sangat rendah, tidak begitu matang. Jadi mereka senang terdedah kepada jangkitan bakteria, jangkitan virus. Ya. Jadi untuk demam panas yang berlaku di kalangan kanak-kanak ini sekiranya tidak dirawat dengan baik, sekiranya dibiarkan berpanjangan tanpa rawatan, ditakuti, ya, boleh menjejaskan sistem organ-organ yang lain. Ya. Contohnya otak. Ya, berapa banyak kita lihat pesakit yang mempunyai demam panas ketika kanak-kanak menghadapi masalah terencak akal, ya, ataupun mental retardation, di mana demam tersebut menyebabkan perkembangan otak tidak sempurna, menyebabkan terencak akal ketika dewasa. Ya. Ada juga pesakit yang mana demam panasnya yang terlalu berpanjangan sehingga menyebabkan kemerosotan paru-paru, ya, sehingga perlu memakai oksigen sehingga dewasa. Ya. Ada juga yang mana demam sehingga menyebabkan masalah buah pinggang, ya, sehingga buah pinggang merosot sampai menyebabkan perlu dialisis, ya, sehingga dewasa. Jadi ini adalah satu komplikasi demam berpanjangan yang perlu kita cakna, ya, bahawa sekiranya demam berpanjangan terutamanya di kalangan kanak-kanak ini tidak dirawat dengan segera boleh mengakibatkan kesan jangka panjang yang serius, terutamanya menyebabkan organ-organ penting dalam badan kita. Boleh Boleh doktor terangkan tentang perbezaan antara demam biasa dengan demam panas? Apakah simptom-simptom ataupun keadaan seseorang itu, dewasa maupun kanak-kanak, yang boleh kita bezakan? Jadi kita tahu rawatan apa yang perlu diberikan. Okay, jadi mungkin kalau kita lihat dari segi dewasa itu, kalau kita lihat suhu yang melebihi 40 darjah Celsius itu adalah satu tanda amaran menyebabkan mereka perlu segera ke hospital untuk mendapat rawatan ubat demam, ya, hidrasi dengan IV drip. Untuk kanak-kanak dia tidak ada spesifik level suhu, ya. Sekiranya kanak-kanak tersebut kita lihat mempunyai selera makan yang berkurang, ya, ataupun tidak boleh makan langsung, ataupun bila makan dia muntah, ya, ataupun tidak aktif langsung. Jadi itu adalah tanda-tanda amaran yang perlu segera kita beri perhatian, perlu segera bawa ke hospital untuk mendapatkan hidrasi dan juga rawatan antibiotik. Itu kategori demam panas? Betul. Okey, doktor, tadi doktor sebut tentang imunisasi, sistem imunisasi badan. Adakah persepsi ini, mungkin kita pernah dengar seseorang, terutamanya kanak-kanak,
dia perlu jatuh sakit, perlu alami sakit-sakit demam, batuk atau sesama sekali-sekala semasa membesar kerana ini akan merangsang ataupun memperbaiki sistem imunisasi badan untuk jangka masa panjang. Adakah ini benar? Okey, jadi mungkin ada kebenaran di situ ya. Memang betul sekiranya kanak-kanak itu menghadapi jangkitan, kemudian badannya berupaya untuk melawan jangkitan tersebut ya, itu akan meningkatkan antibodi ataupun imunisasi badannya. Namun begitu seperti yang saya jelaskan tadi, sistem imunisasi kanak-kanak ini masih belum matang. Jadi ada kalanya mereka tidak mampu untuk melawan jangkitan bakteria itu dengan sendiri. Jadi ketika inilah kita perlu bantu dengan memberikan antibiotik, dengan memberikan hidrasi, drip ya. Jadi kita perlu lihat respon kanak-kanak tersebut. Sekiranya setelah beberapa hari demam ini tidak kebah ya, sebaliknya semakin serius ya, semakin tinggi suhunya, semakin hilang selera makannya ya, semakin susut berat badannya, maka itu adalah tanda-tanda di mana mungkin badannya belum mampu untuk melawan sendiri jangkitan tersebut dengan sistem imunisasi mereka sendiri. Jadi mereka perlu dibantu ya. Jadi mungkin itu yang kita perlu perhatikan. Jadi doktor, demam ini mungkin ada pelbagai kategori. Seperti tadi kita sebut demam panas, sesama dan juga batuk. Mungkin ada juga pelbagai jenis yang lain juga. Kita akan bincangkan dan merungkai dengan lebih mendalam selepas ini. Jangan ke mana-mana. Bersua kembali dalam Hello Doktor. Topik perbincangan hari ini adalah tentang demam, batuk dan selsema. Mungkin anda tidak tahu sebenarnya ada pelbagai jenis ataupun kategori berbeza di bawah setiap penyakit ini. Untuk dapatkan pencerahan dengan lebih lanjut, kita bersama dengan Dr. Nurul Yakin. Betul ke doktor? Ada pelbagai jenis batuk, selsema dan juga demam yang perlu kita cakna. Ya, betul sekali ya. Selalunya kalau kita bercakap mengenai demam, kita akan merujuk kepada jenis-jenis demam yang berpunca daripada sesuatu organisma. Contohnya kita ada demam denggi, kita ada demam malaria, kita ada demam flu ataupun demam batuk selsema dan kita juga ada demam sawan. Ya. Jadi kita melihat jenis-jenis batuk tersebut, demam tersebut ya bergantung kepada punca ataupun mikroorganisma yang menyebabkannya. Dari segi batuk pula, mungkin kita boleh kategorikan kepada batuk kering dan juga batuk yang berkahak. Ya, jadi itu adalah antara dua kategori utama batuk. Ya. Kita akan tanya, batuk kamu ada kahak ataupun tidak? Jadi kalau ada kahak, itu adalah batuk berkahak ataupun sekiranya tak ada batuk, batuk kering. Jadi itu adalah batuk kering. Sesema pula kita boleh klasifikasikan. Kita ada sesema yang disebabkan alahan. Ya. Contohnya mungkin rhinitis, allergies, ya, alahan. Ataupun sesema yang disebabkan jangkitan. Ya. Contohnya flu, ya, disebabkan oleh jangkitan virus. Jadi mungkin itu adalah antara kategori ataupun jenis-jenis demam, batuk, sesema yang kita boleh guna pakai dalam kita punya perbualan seharian. Ya, untuk batuk doktor, kadang-kadang batuk itu sangat berpanjangan, lama durasinya. Ada juga terma yang pernah saya dengar, batuk 100 hari. Adakah itu sesuatu yang perlu kita bimbang ataupun sebenarnya perkara biasa? Okey. Jadi terutamanya sekarang ini kita berada di pasca COVID-19 ya, di mana batuk berpanjangan ini adalah antara salah satu simptom untuk pasca COVID-19 sindrom ya, di mana kebanyakan pesakit mempunyai masalah batuk berpanjangan. Jadi definisi batuk berpanjangan itu adalah apabila seseorang itu batuk melebihi tempoh 2 minggu ya. Kerana batuk kebiasaannya akan hilang sendiri ya, dalam masa kurang daripada 3 hari. Sekiranya lebih daripada tempoh tersebut, kita akan mula mengesyaki adakah ada kemungkinan jangkitan bakteria ataupun virus yang perlu kita bantu dari segi rawatan ya. Namun begitu sekiranya tempoh melebihi daripada 2 minggu ya, kita akan mula mengesyaki mungkin puncanya adalah lebih serius. Mungkin jangkitan pneumonia yang lebih kompleks ataupun mungkin jangkitan TB yang lebih berbahaya ataupun mungkin adalah kanser paru-paru yang lebih berbahaya. Jadi kita perlu lihat dari segi durasi simptom tersebut dan apakah simptom-simptom lain yang turut mengikuti simptom batuk tersebut. Dari situ kita boleh membuat penilaian apakah langkah seterusnya yang kita perlu lakukan. Adakah kita perlu segera membuat X-ray, CT scan ataupun bronkoskopi masuk kamera dan sebagainya. Jadi kita lihat dari segi durasi simptom tersebut dan apakah simptom-simptom lain yang mengikuti simptom batuk tersebut. Kadang-kadang doktor, kita dengarlah untuk mungkin daripada pihak majikan, ada sesetengah individu yang selalu ambil MC, selalu kerap sakit. Memang benar mereka jatuh sakit sama ada demam, batuk ataupun selsema. Adakah sesetengah individu, sesetengah golongan ini lebih mudah, lebih sensitif terkena penyakit-penyakit ini?
Jadi ini memang betul ya. Memang ada setengah individu yang mungkin tahap imunisasinya agak rendah ya, ataupun alahannya terlalu sensitif lebih daripada orang biasa. Kebiasaannya orang yang mempunyai masalah alahan ya, ataupun asma ataupun alergis ini, mereka lebih cenderung untuk dapat batuk berpanjangan ataupun sesama dan demam berbanding orang-orang yang biasa yang tidak ada masalah alahan ya. Biasanya kita akan lihat adakah mereka ini mempunyai sejarah keluarga asma ataupun sejarah alahan kulit, sejarah alahan makanan. Sekiranya mereka ini ada sejarah-sejarah alahan tersebut, mereka ini adalah kategori yang lebih sensitif. Mereka ini lebih mudah mendapat batuk, sesama sekiranya terdedah kepada habuk. Mungkin kalau orang-orang biasa terdedah kepada habuk mungkin bersin sekali dua lepas tu dah okey. Tapi untuk orang yang ada alahan ini, sekali terdedah kepada habuk terus ada masalah, susah nafas, demam, perlu dimasukkan ke hospital dan sebagainya. Susah nak elak ke keadaan sebegini? Memang seseorang individu tidak ada pilihan lain. Tetapi perlu menghadap senario sebegini. Jadi sebenarnya ada beberapa langkah yang kita boleh ambil untuk mengurangkan risiko situasi di mana penyakit menjadi semakin teruk ya. Contohnya mungkin orang yang mempunyai alahan tadi boleh mengambil langkah berjaga-jaga mungkin dengan memakai mask sekiranya dia tahu dia akan terdedah kepada habuk-habuk ataupun bulu-bulu binatang ataupun di tempat yang ramai orang, maka orang yang lebih sensitif ini perlulah memakai topeng muka untuk menjaga ya. Dan mungkin orang yang mempunyai masalah asma ataupun lelah tadi boleh mengambil rawatan inhaler untuk mengawal simptom batuk mereka, susah nafas mereka, kerana sebenarnya penyakit alahan ini boleh dikawal ya dengan rawatan yang betul. Mereka sebenarnya boleh melalui hidup seperti orang biasa. Doktor, sekarang ni kita dalam zaman social media dan internet dan sebagainya. Kadang-kadang kita menjadi doktor Google, doktor sendiri untuk diri kita. Jadi ada pelbagai fakta di luar sana yang mungkin kurang tepat. Jadi antara apa yang fakta, apa yang mitos, jom kita lihat apa yang benar dan tidak benar tentang demam, batuk dan sesama. Betul ke mandi air sejuk atau ais dapat menurunkan suhu badan? Fakta, bila kita mandi dengan air sejuk, ini akan mengurangkan suhu badan kita, terutamanya bila kita tak sihat dan demam. Betul ke minum air kelapa boleh menyejukkan badan terutama ketika demam? Fakta, air kelapa ni ada rasa cooling effect, especially bila kita tak sihat, kita minum kita akan rasa lebih lega dan sejuk. Betul ke individu batuk tidak boleh makan makanan yang berminyak? Fakta, makanan yang berminyak boleh menyebabkan satu kondisi yang bernama GERD, dan ini boleh menyebabkan kita berbatuk lebih. Betul ke sering minum ais dan minuman sejuk boleh menyebabkan batuk sukar untuk sembuh? Fakta, apa yang jadi bila kita minum ais, kita akan mendapat masalah restung atau allergic rhinitis. So ini akan membuat kita akan ada selsema berterusan. Betul ke aiskrim dapat mengurangkan sakit tekak? Fakta, aiskrim atau benda yang sejuk akan mengecutkan saluran darah dan boleh mengurangkan sakit bila kita ada sakit tekak. Betul ke selsema boleh menyebabkan gangguan pada gegendang telinga? Fakta, apa yang jadi bila kita ada selsema ni akan membuat banyak hingus. Hingus ni akan blok saluran pernafasan kita dan eustachian tube, yang ini boleh menyebabkan satu penyakit bernama otitis media yang boleh membuat kita ada masalah pendengaran dengan sakit telinga. Betul ke sering terdedah dengan cuaca sejuk boleh menyebabkan selsema? Fakta, cuaca sejuk ni akan membuat kita punya hidung sensitif sangat dan dapatkan masalah restung dan allergic rhinitis, dan akan mendapat kita ada masalah selsema yang lama. Baik, tadi doktor ada sebut kadang-kadang batuk, demam, sesama ini boleh hilang dengan sendirinya. Remedinya adalah tidak perlu mengambil apa-apa ubat, tetapi secara semula jadi ia akan hilang dalam masa 2-3 hari, kan doktor? Jadi tetapi kalau kita biarkan sesuatu penyakit itu berlanjutan dengan lama tanpa berbuat apa-apa sebab kita ingat tak ada apa-apa, apakah kesannya? Kesannya untuk jangka pendek dan juga kesan jangka panjang. Jadi mungkin jangka pendek itu kita lihat mungkin dalam tempoh 24 hingga 48 jam ya. Sekiranya kita tidak rawat jangkitan yang berlanjutan ini, boleh menyebabkan jangkitan kuman yang lebih serius, terutamanya kepada paru-paru ya. Contohnya boleh mendapat masalah paru-paru berair ya, ataupun paru-paru bernanah ya, ataupun menghadapi masalah kesukaran bernafas sehingga perlu dimasukkan ke ICU untuk bantuan pernafasan. Ada banyak tak kes yang doktor lihat
di kalangan pasien atau pesakit doktor sendiri? Betul. Kalau kita lihat ada banyak kes yang saya lihat yang di mana pesakit merasakan ni mungkin boleh hilang sendiri, tapi setelah 1 atau 2 minggu tidak hilang juga. Jadi kebiasaannya mereka ini datang dalam keadaan yang sangat kritikal, di mana perlu dimasukkan ke ICU, perlu ditidurkan dan dimasukkan tube untuk bantuan pernafasan. Jadi ini adalah antara kesan jangka pendek yang kita boleh lihat sekiranya tidak dirawat batuk tersebut dengan baik. Namun begitu, ada juga orang yang mempunyai masalah batuk, tetapi batuknya tidak terlalu serius tapi berpanjangan. Batuk-batuk-batuk tapi dia tak ada demam, hanya batuk sahaja. Untuk jangka masa panjang, mereka ini mempunyai risiko untuk mendapat masalah buasir, di mana kerana ketika kita batuk, tekanan sangat tinggi di dalam badan kita, jadi itu boleh menyebabkan penolakan usus terkeluar, jadi ada masalah buasir. Ada juga orang yang batuk sehingga boleh menyebabkan masalah terkencing dalam seluar. Dia tak boleh kontrol pundi kencingnya kerana batuk yang kerap menyebabkan tekanan darah yang tinggi dalam badan sehingga menyebabkan kencing tidak dapat dikawal. Ada juga batuk sehingga menyebabkan mata berdarah, kerana bila batuk kita sebenarnya melibatkan pressure ataupun tekanan yang tinggi dalam badan kita, dan ini akan efek salur darah di dalam mata kita boleh pecah dan boleh menyebabkan pendarahan dalam mata. Ada juga batuk berpanjangan yang boleh menyebabkan masalah sakit dada, di mana apabila kita batuk yang berpanjangan, itu memberikan stres ataupun tekanan yang tinggi kepada otot-otot pernafasan kita, menyebabkan kita mengalami masalah sakit dada. Jadi itu mungkin kesan-kesan jangka pendek dan jangka pandang untuk batuk yang berpanjangan. Okey, kita akan tahu dengan lebih lanjut tentang demam untuk kanak-kanak dan juga berapa kerap mereka patut demam, apakah normal, apakah yang tidak normal. Tetapi sebelum doktor menjawab, kita kembali selepas ini. Hai, saya Dr. Patricia. Saya pakar obstetrik dan gynecology. Sebenarnya saya tak memilih bidang pakar obstetrik dan gynecology. Pada zaman persekolahan medical, saya sudah dinasihati oleh ibu bapa dengan senior-senior supaya tidak memilih bidang sakit puan sebab cabaran sebagai seorang wanita terutamanya untuk mencapai work-life balance. Daripada dinasihati supaya tidak memilih bidang ini, saya akhirnya jatuh cinta pada bidang obstetrik dan gynecology. Permulaan dia ialah dengan ward round atau rondaan ward bagi pesakit-pesakit yang ada di ward. Ada appointment dengan doktor seminggu. So you're ready to go home? Good. Dan lepas itu saya akan buat pembedahan. So sama ada pada hari itu kalau dischedulekan ada operation cesarean section, saya akan teruskan. Selamat pagi. Hari ini kita buat operation cesarean section untuk patient doktor Selepas itu adalah klinik pakar. So saya akan tengok patient dan kita akan consult dan bagi rawatan. Sebenarnya ada banyak because kita selalu berinteraksi dengan kelahiran cahaya mata, so it's always memorable untuk doktor. Tetapi kalau kena memilih satu, saya akan berkongsi pasal satu pasangan di mana dia dah bernikah 15 tahun dan memang mencuba untuk nak mengandung. So segala suka duka perjalanan proses nak mengandung tu saya mengalami dengan pasangan tersebut. Dan akhirnya juga diorang dapat melahirkan anak dia selepas mencuba untuk beberapa tahun ni. Saya rasa anak dia dah lebih kurang 7 tahun dah. Sebenarnya saya memang seorang yang aktif. So saya memang minat pada aktiviti bersukan. Saya selalu lepas klinik kalau tak ada patient, saya akan ke gym untuk boxing. Saya rasa sebab bidang pakar obstetrik dan gynecology sudah rasanya stress level memang tinggi sebab kita mengendali dua nyawa ibu dengan baby. So saya rasa ini adalah salah satu outlet yang bagus untuk saya meluahkan stres saya pada hari itu ke minggu itu ke.
You really need the interest to really go into this field. Sebab dia memang bukan lain daripada 9 to 5 job atau bidang-bidang perubatan yang lain. Baiklah, topik perbincangan hari ini adalah tentang demam, batuk dan selsema. Doktor, kita selalu dengar ini musim batuk, musim demam, musim selsema. So, ramai-ramai akan terkena jangkitan satu-satu, back to back. Adakah ini wujud sebenarnya musim ini? Kalau ikut saya ingat sepanjang tahun sebenarnya kita boleh dijangkiti bila-bila masa sahaja. Betul ya, terutamanya apabila sekarang ini kita berada di pasca COVID-19 ya, kajian menunjukkan bekas-bekas pesakit COVID mereka lebih cenderung untuk mendapat jangkitan kuman berbanding orang yang tidak pernah mendapat COVID kerana imunisasi badannya agak rendah dan paru-parunya sudah sedikit terjejas dari segi strukturnya menyebabkan mereka lebih mudah menerima jangkitan berbanding orang yang biasa. Jadi memang betul sekarang ini dengan influenza ditambah dengan pasca COVID-19 ini adalah antara faktor-faktor yang boleh menyebabkan seseorang itu boleh mendapat jangkitan yang kerap ataupun back to back. Maksudnya mereka mungkin baru sembuh daripada COVID, kemudian mendapat pula jangkitan influenza, ya. Kemudian mendapat pula jangkitan pneumonia, ya. Kemudian mendapat pula jangkitan TB dan sebagainya. Jadi dia tergantung kepada bakteria apa ataupun virus apa yang menjangkiti seseorang. Jadi kita perlu lihat kes demi kes, ya. Setiap pesakit mempunyai kondisi yang berlainan dan mereka perlu dirawat berdasarkan bakteria ataupun organisma apa yang menjangkiti mereka. Ya. Kita ada satu soalan daripada Facebook, kali ini daripada Azli Kecil. Saya nak tanya di antara demam, batuk dan selsema, kenapa batuk lambat untuk pulih berbanding demam dan selsema? Kadang-kadang mengambil masa sampai seminggu ke 2 minggu. Apakah tips untuk cepat pulih? Doktor boleh berikan. Okay, jadi mungkin seseorang itu mempunyai kecenderungan untuk mengalami batuk berpanjangan terutamanya jika mereka mempunyai sejarah alahan. Untuk orang yang ada sejarah alahan mungkin asma dalam keluarga ataupun alahan makanan laut, ya, ataupun masalah kulit eksema, kebiasaannya orang yang ada masalah alahan ini batuknya akan lebih panjang daripada orang yang biasa. Boleh mencecah sehingga seminggu atau 2 minggu. Ya. Kadang-kadang boleh mencecah sehingga 100 hari baru sembuh. Ya. Jadi untuk orang-orang yang mempunyai masalah seperti ini kita akan cadangkan untuk kalau boleh tips-tipsnya adalah mungkin mengambil suplemen vitamin C, ya, kerana vitamin C didapati boleh mempercepatkan tembuh kesembuhan, ya, dan boleh meminum lebih banyak air kosong kerana air itu boleh membantu mengurangkan rangsangan ataupun iritasi di tekak, dan mengurangkan makanan seperti makanan pedas, makanan berminyak, ya, kerana makanan pedas dan berminyak itu didapati boleh menyebabkan rengsaan di tekak itu berpanjangan, ya, dan mengurangkan makanan sejuk seperti aiskrim ataupun minuman berais kerana aiskrim dan minuman berais itu didapati boleh melambatkan tempoh penyembuhan setelah sembuh daripada jangkitan itu. Ini ada banyak kena mengena dengan gaya hidup, doktor. Betul. Jadi gaya hidup kita perlulah dijalankan dengan baik. Kita perlu selalu mengambil vitamin dan suplemen bukan bila jatuh sakit sahaja tetapi secara berterusan. Betul, doktor. Jadi apakah rawatan yang kita boleh ambil di rumah? Kalau tadi doktor dah disebut kita boleh mengambil paracetamol. Selain daripada itu, apakah yang boleh kita lakukan di rumah jika tidak perlu berjumpa dengan doktor, termasuk untuk kanak-kanak, doktor? Kanak-kanak ni mungkin kadang-kadang susah kita nak berikan ubat ataupun pergi berjumpa dengan doktor. Apakah rawatan yang boleh dilakukan di rumah? Okey, jadi mungkin yang pertama saya boleh galakkan untuk banyakkan minum air suam, ya. Kemudian kurangkan makanan yang berminyak, ya, makanan aiskrim, ya. Kanak-kanak ni memang tak boleh jumpa aiskrim, mereka akan makan, ya. Jadi kalau boleh elakkan daripada makanan tersebut, elakkan makanan yang pedas, ya. Kemudian saya boleh mungkin kongsikan tips-tips untuk meningkatkan imunisasi badan seseorang, ya. Yang pertama adalah tidur yang cukup, ya. Pastikan kita mempunyai tidur yang cukup sekurang-kurangnya 6 hingga 7 jam sehari untuk dewasa dan 8 hingga 10 jam sehari untuk kanak-kanak, ya. Kerana kajian menunjukkan orang yang mempunyai tidur yang cukup, antibodinya adalah 2 kali ganda lebih tinggi daripada orang yang tidurnya kurang daripada 4 jam sehari, ya. Kemudian exercise ataupun senaman yang regular sekurang-kurangnya 20 hingga 30 minit setiap hari, kerana apabila kita kerap bersenam itu akan melancarkan sistem perjalanan darah kita, ya, meningkatkan sistem imunisasi badan kita, mengeluarkan lebih banyak antibodi-antibodi yang sihat, ya. Dan kemudian makanan yang seimbang, ya, kurangkan makanan fast food, makanan ringan, ya, makan lebih banyak sayur-sayuran, buah-buahan, ya, yang mempunyai banyak nutrisi yang sangat bagus untuk meningkatkan imunisasi kita, dan juga stres
stress management di mana kita boleh cuba mengawal masalah stres ataupun tekanan di tempat kerja ya, dengan mungkin melakukan untuk orang yang Islam kita boleh berdoa, bersembahyang, mungkin ada orang yang mengamalkan meditasi ataupun yoga dan sebagainya. Jadi stress management ini sangat penting untuk kita meningkatkan imunisasi badan kita. Jadi dan kemudian last but not least vaksinasi lah, vaksin. Dengan mengambil vaksin itu kita boleh mengurangkan risiko untuk mendapat jangkitan kuman sebanyak 70% kekurangan risiko. Ya, banyak pesakit-pesakit saya yang sebelum ini kerap dimasukkan ke hospital kerana jangkitan kuman ya. Setiap 2-3 bulan kena masuk hospital sebab jangkitan kuman. Tapi setelah mendapat vaksin pneumokokal, vaksin influenza, jarang sekali mereka perlu ke hospital. Kalau perlu pun mungkin hanya rawatan yang ringan saja, tidak perlu dimasukkan ke hospital. Jadi berbagai ini adalah usahalah yang kita perlu lakukan, berbagai langkah yang boleh kita ambil untuk mengelakkan diri daripada terjerumus ke dalam keadaan kesihatan yang tidak begitu baik. Demam, batuk sesama mungkin sukar untuk kita elak, tetapi kita boleh mengawal situasinya apabila mengalami penyakit-penyakit ini. Jadi terima kasih kita ucapkan kepada Dr. Nurul Yakin Muhammad Esa daripada Sunway Medical Center Velocity yang telah pun membincangkan dengan kita tentang batuk sesama dan demam. Dengan itu kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan episod baru untuk Hello Doktor pada hari dan waktu yang sama. Kita jumpa nanti.